Prestasi konsisten yang dipamerkan skuad bola sepak remaja negara memberi keyakinan kepada jawatankuasa pemilihan Majlis Olimpik Malaysia MOM meletakkan mereka dalam kategori A untuk beraksi di Sukan SEA Filipina 2019. Menurut pengurus pasukan Datuk Subhan Kamal, kali terakhir bola sepak lelaki diletakkan dalam kategori itu adalah pada 2011. Ini memberikan satu indikator besar buat skuad remaja untuk menghadirkan sesuatu buat kontinjen negara. Prestasi memberangsangkan pada kejohanan AFF bawah 23 tahun dan kelayakan B23 AFC 2020 perlu diteruskan. Mungkin macam saya kata tadi, pasal memang kita nampak pasukan remaja lelaki kita cukup kuat dan kita pun memang diharapkan untuk menterjemahkan keyakinan OCM dengan mendapat pingat lah. Dan kami pun daripada pengurusan FAM pun cukup yakin sekurang-kurangnya kita akan masuk pada final dan kalau boleh memang kita nak dapat juara sekali lagi lah. Kali terakhir skuad negara merangkul pingat emas adalah pada Sukan SEA Indonesia 2011. Manakala pemilihan kategori bagi skuad bola sepak wanita hanya akan diputuskan selepas penyertaan mereka di kejohanan AFF Wanita Thailand Ogos ini.